Surah Az-Zukhruf. Zukhruf makna perhiasan. Tertib surah ke-43, bilangan ayat 89, ini surah Makkiyah. Tertib turunnya ke-63, bilangan paragrafnya ada 9. Mesej utama surah. Satu, hendaklah kamu menerima Tuhan yang menguasai langit sebagai raja yang menguasai bumi. Kena terima macam tu. Dua, Tauhid Khaliqiyah dan Tauhid Rububiyah sahaja tidak memadai. Manusia juga hendaklah menerima tauhid uluhiyah dan ibadat serta tauhid hakimiyah. Kena terima hak tu. Inilah yang kalau kita tengok bacalah surah mana. Tapi baca dengan betul lah. So, dengan faham betul. Kita akan dapati ini lah. Paragraf 1 ayat 1 hingga 8 pendahuluan. Tujuan seruan Al-Quran dan sikap orang-orang musyrikin. Paragraf 2 ayat 9 hingga 14 dalil-dalil adanya hari kemudian berdasarkan tauhid khaliqiyah dan tauhid rububiyah. Dalilnya ada pada situ. Tauhid rububiyah. Tauhid khaliqiyah, Tuhan menjadikan. Tuhan sebagai pencipta. Tuhan menjadikan bumi tempat kita duduk. Sempurna ke tidak? Sempurna dah kira-kiranya. Tapi puas hati ke tidak kita? Semuanya berlaku dengan adil, berjalan dengan baik ke semuanya? ada kita tak puas hati banyak benar lah tak puas hati je kan jadi kalau tuhan hanya menjadikan bumi dunia ni saja tak ada akhirat perlu ada hari akhirat kalau tidak kita akan kata tuhan tak adil tuhan tak begitu gini untuk membuktikan keadilan dia perlu ada akhirat siapa yang mencipta akhirat syurga neraka yang buat syurga dengan kaya, dia saja itu khaliq tu itulah yang dikatakan tauhid khaliqiyah menjadikan dunia akhirat Allah Kenapa dia jadi ke akhirat? Kenapa kita orang Islam diterima sangat ada akhirat? Kenapa? Itu bukti Allah tu pencipta sungguh. Kalau dia tidak pencipta sungguh, dia buat satu yang tak sempurna. Lepas tu ikutlah kamu. Kamu tak dapat keadilan. Kamu cacat seumur hidup. Tak pernah merasa nikmat, merasa sihat. Tak pernah. Tuhan tak bagi apa. Takkanlah macam tu. Tak ada tempat lain. Di dunia rumah pun tak ada. Sedangkan orang lain ada berapa buah rumah. Adakah orang macam tu? Di mana tu? Mana untuk dia tu bahagian. Termasuk dalam rububiah. Tuhan yang menjaga manusia ni takkan macam tu. Jaga apa macam tu? Orang akan kata gitu. Dengan sebab itu perlu ada akhirat. Siapa yang buat akhirat? Yang menciptakan akhirat? Allah iaitu khalik. Bukan khalik dunia saja. Khalik juga akhirat. Siapa yang jaga dunia? Kita dapat makan, dapat begitu gini. Allah. ar Rab. Allah juga Rab di akhirat. Orang yang dapat makan dalam syurga, dapat nikmat dalam syurga, tu Rab lah juga. Rab tu lah. Sebab dia jagalah. Daripada tak sempurna, kita tak puas hati dalam dunia. Dia bagi puas hati kita. Itu baru Rab betul. Kalau tidak kita kata, tak sempurna. Ni. Tak sempurna. Nak jadi Tuhan macam mana kalau tak sempurna begitu? Paragraf yang ketiga, ayat 15 hingga 25. Penolakkan syirik fidzat. Syirik fidzat ni mana kata Tuhan ada anak, Tuhan ni ada beberapa, itu syirik fidzat. Mana zat Allah, diri Allah hanya ada satu saja. Tak ada terbagi-terbagi, pecahan-pecahan dia, tak ada semua. Paragraf yang keempat, ayat 26 hingga 45. Bukti kebenaran ajaran Tauhid yang dibawa Nabi Muhammad daripada ajaran Nabi Ibrahim. Ha, ini ada kaitan dengan Nabi Ibrahim. Paragraf yang kelima, ayat 46 hingga 56. Seruan Tauhid oleh Nabi Musa dan sikap Fir'aun. Di dalam perjuangan nak menegakkan keadilan, nak menegakkan Tauhid, dia ada sentiasa ada ni pertembungan ini. Kita tengok daripada sepanjang sejarah lah, daripada dulu sampai sekarang ni memang memang ada. Kalau ada Fir'aun, um, ada Musa. Paragraf yang keenam, ayat 57 hingga 66. Seruan Tauhid oleh Nabi Isa dan sikap penentang-penentangnya. Sebab Nabi Isa ni kawan-kawan kaitkan dia sebagai anak Tuhan. Kan? Dia tu sendiri ajar macam mana. Ada di dalam surah Dia sendiri kata, Rabbi Allah. Tuhan aku Allah. Kamu kena sembuh dia. Bukan sembuh aku. Dia tak pernah kata macam tu itu itu dalil orang panggil tarikhi dalil sejarah membuktikan tauhid itu benar dan syirik itu tidak benar sebab Nabi Isa pun tak ajam kita paragraf 7 ayat 67 hingga 73 kesudahan orang-orang yang bertakwa mana kesudahannya baiklah kesudahannya uh, bahagia paragraf 8 ayat 74 hingga 80 kesudahan orang-orang durjana uh, dia ada ada dia mesti ada perbandingan yang ni macam mana hasil dia? Akibatnya yang ni macam mana pula. Sebagaimana tidak sama dalam dunia, tidak sama juga di akhirat. Paragraf 9, ayat 81 hingga 89. Kesimpulan. Penolakan syirik dan bukti tauhid uluhiyah. Bukti tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah itu maksudnya, ialah Allah sahaja yang layak disembah. Allah sahaja yang layak diseru. Allah sahaja yang layak kita meminta sesuatu. Doa. No, itu maksudnya. Itu makna tauhid uluhiyah. Baiklah, zaman diturunkan surah dan latar belakangnya. Surah Az-Zukhruf diturunkan di peringkat terakhir kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah antara tahun ke-11 hingga ke-13 kenabian. Ia diturunkan kira-kira 5 -kira atau 6 tahun selepas turunnya surah Ad-Dukhan. Surah Al-Jathiyah. Surah Az-Zukhruf Al diturunkan hampir-hampir sezaman dengan surah Asy-Syura, tapi kira-kiranya dia sebelum lagilah. Ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dituduh oleh ketua kafir Quraisy sebagai tukang sihir dan lain-lain. Mereka juga telah mengadakan komplot secara terancang untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah ayatnya, abramu amran fa inna mubrimun. Surah ini adalah surah yang keempat dalam rangkaian surah-surah yang dimulakan dengan hamim ataupun orang panggil hawamim. Ini surah yang keempatnya. Kalau kita tengok sini, az-zukhruf, hamim juga. Hamim wal kitabil mubin biasalah kita tengok dalam mana, mana dia mesti sebut tentang Quran maknanya Quran ini adalah satu kitab yang penting kenapa sebut-sebut acak acak kali selalu sebut itu. sebab nak suruh manusia tahu ini ini panduan ini panduan ini pedomannya kalau nak hidup nak bahagia nak bertuah tak mahu kerugian kena jadikan kitab ini sebagai pedoman satu orang-orang musyrik Mekah mengakui bahawa Allah lah yang menjadikan langit-langit dan bumi ayat 9. Mereka juga mengakui bahawa Allah lah yang menciptakan manusia. Tetapi mereka tidak menganggap Allah sebagai ilah. Yang ini satu-satunya Tuhan yang layak disembah. Dan tidak juga sebagai syarik Syariq. Allah ni bukan sebagai Syarik Syariq, syariq tahu mana? Pembuat undang-undang. Undang-undang kita buat sendiri lah. gitu. Ha, Dan hakim. Yang ini pemutus hukum. Pemutus hukum. Nak pakai hukum siapa? Ha, ikutlah hukum mana-mana pun. Ha, dia, gitu jadinya. Ha, maknanya tak boleh. Tak boleh macam tu. Kerana itu dikatakan kepada mereka Allah ilah di langit dan juga ilah di bumi. Macam mana kamu tak mau sembah? Allah tu disembah di langit pun disembah. Di bumi pun disembah. Ayat 84. Itulah yang sah yang dibawa oleh Nabi-Nabi. Suruh sembah dia. Kuasa dalam mengadakan dan mengatur alam semesta juga ada pada Allah. Kuasa untuk mengadakan dan mengaturkan undang-undang syariat juga adalah haknya dia sahaja juga yang berhak disembah oleh manusia. Dua, masalah kedua orang-orang musyrikin Mekah ialah mereka juga terlibat dalam syirik fizat. Mereka percaya para malaikat adalah anak-anak perempuan Allah dan Allah mempunyai juzuk-juzuknya di kalangan hamba-hambanya. Maksudnya di kalangan hamba ini ada sebahagian daripada Tuhan. Akidah ini dibantah dan dinafikan. Ia dibantah melalui ayat ke-15 hingga ke-25. Juga bahagian terakhir surah ayat 81 82. Maknanya ini tema penting ni. Ha, tema penting ha, iaitu tentang kesyirikan. Syirik dalam bentuk syirik fi dzat. Ini pun manusia ramailah yang terlibat dengannya. Yang jadi ahli neraka kerananya. Nombor tiga, Fir'aun juga pernah menganggap dirinya sebagai ilah. Dia kata dia ilah dan Rab di bumi. Sedangkan dia sendiri termasuk dalam orang-orang yang percaya kepada banyak Tuhan. Jadi apa makna ilah Ilah tu mana dia buat peraturan sendiri. Kena pakai peraturan dia, undang-undang dia. Itu mana ilah di sini. Ilah ni bukan makna Tuhan yang disembah saja. Ilah juga dalam perkataan ilah tu ada makna Tuhan yang dia saja yang buat undang-undang. Tak ada orang lain yang boleh buat. Fir'aun pun telah menganggap dia tu sebagai ilah. Apa makna ilah? Sedangkan dia dia pun sembah banyak berhala juga. Fir'aun. Tak kena orang kata Fir'aun ni tak sembah. Berhala. Dia sembah banyak berhala. Jadi apa makna dia dakwa dia ilah? Maknanya dia, peraturan dia dalam negeri Mesir itu kena pakai hak dia. Tak boleh pakai. Hak lain. Yang dia lah yang sah. Empat, di dalam surah ini juga disebutkan sunnatullah dalam membinasakan bangsa-bangsa. Iaitu Allah menghukum manusia yang tidak bersyukur dan orang-orang musyrik. Itu boleh tengok dalam ayat 8, 25, 41 dan 55. Nombor lima, Rasulullah dihiburkan dan ditenangkan ketika baginda menghadapi kesulitan dan cabaran hidup. Maknanya orang yang berjuang-berjuang ini pun dia perlu ditenangkan. Dia kena ada teman dia, dia kena ada sahabat dia, dia kena ada kawan dia. Kalau tak ada pun, Allah itu teman. Allah pelindung, penjaga dia. Malaikat yang menenangkan. Itulah maknanya. Perlu. Kalau tidak, orang yang banyak berat buat kerja ni bingung juga. Jadi, dalam masa beberapa tahun saja lagi, orang-orang Quraisy akan menerima kekalahan. Itu antara penenang yang menghiburkan hati Rasulullah SAW. Enam, dengan mengemukakan dakwah Nabi Ibrahim, Nabi Musa dan Nabi Isa manusia diingatkan bahawa sekalian para nabi juga menerima ajaran tauhid dan menyebarkannya. Dan itulah sirat mustaqim yang kita duduk baca dalam Fatihah itu ini surah Al-Mustaqim inilah inilah juga yang diseru oleh nabi-nabi yang lain ayat 64 berkaitan surah Az-Zukhruf dengan surah sebelum dan selepasnya satu di dalam surah Asy-Syura sebelum ini telah pun dibuat perbandingan di antara syariat Allah dan syariat ciptaan manusia. Di dalam surah Az-Zukhruf ini, hakimiyah, yakni kekuasaan mutlak Allah di alam semesta. Dan hakimiyah Allah dalam membuat syariat hanya khusus dengannya. Allah SWT adalah ilah di langit. Dia juga ilah di bumi. Dua, di dalam surah Ad-Dukhan telah disebutkan sikap-sikap Fir'aun yang sombong, takabur dan bermaharaja lela di bumi. Manusia yang mempunyai sifat-sifat itu tidak akan menerima hakimiyah Allah. Sebaliknya akan menganggap dirinya sendiri mempunyai kuasa hakimnya. Ada jadi macam Fir'aun lah. Buat undang-undang sendiri. Baik, beberapa kata kunci dan tema utama surah. Quran disebutkan sebagai kitab mubin. Hamim wal kitabil mubin. Itu disebut sebagai kitab yang terang. Dan zikr. Tujuan yang diturunkan dalam bahasa Arab ialah supaya Bani Ismail dapat memahaminya dengan baik dan seterusnya menyebarkannya ke serata dunia. Dua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diarahkan dia supaya berpegang teguh dengan kitab itu. Fastamsik billazi uhiya ilaik innaka ala siratim mustaqim. Maknanya orang yang berada di atas Siratim mustaqim itu orang yang pegang teguh dengan wahyu dengan Quran. Ihdinash siratal mustaqim tunjuklah kepada kami jalan yang lurus. Apa makna jalan yang lurus? Yaitu berpegang teguh dengan wahyu Allah. jadi dia saling mentafsirkan saling mentafsirkan ayat Quran. Yang ketiga orang-orang musyrikin Mekah ketika mengkritik Al-Quran berkata, kenapa Al-Quran itu tidak diturunkan kepada pembesar lain di Mekah dan Taif, Qaryatain Azim selain Muhammad? Yang keempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dituduh sebagai tukang sihir. Sebagai jawapan kepada tuduhan itu dikatakan rasul-rasul terdahulu juga telah dituduh sebagai tukang sihir. Nabi Musa juga telah dituduh sebagai tukang sihir. Lima, di dalam surah ini dinyatakan bahawa hukuman Allah sangat dahsyat dia pasti akan membinasakan bangsa-bangsa yang zalim dan kejam. Untuk menyatakan sifat Allah itu tiga kali digunakan perkataan intakamna, intakamna, intakamna In itu maknanya kami akan menghukum. Asalnya intikam itu maknanya menuntut bela, balas denda, ha, balas denda. Allah ni tak ada berdendam tak ada sifat tu. Tapi nak ceritanya orang yang balas denda ni kalau dia pukul dia pukul habis. Jadi Allah pun macam tu lah. Allah akan seksa teruklah lah. Ani ah, beberapa ayat fan minhum wa in fa inna minhum muntaqimun. Apa kata yang sama lah. In minhum. Ani semua dalam ayat ni. Nombor 6. Di dalam surah ini beberapa kali dikatakan Allah sebagai khaliq. Khaliq. Orang-orang musyrikin Mekah juga menerima Allah sebagai khaliq. Allah sebagai Allah sebagai pencipta tu orang musyrikin Mekah pun terima. Ada juga orang kafir yang tak terima Allah ni sebagai khaliq. Tapi juga tahu-tahu berlaku big bang. Bum, pecah. Pecah dunia you ni know? lah. Ini jadi bumi, ini jadi bintang, ini jadi matahari, ini jadi apa? Jadi sendiri. Tak ada siapa kandang. Tiada siapa yang cipta. Jadi sendiri. Jadi seseolahnya saya tabur huruf-huruf. Jadi sendiri. Macam Tugas saya tulis. Tulisan. Saya tabur tadi. 100 sendiri. Jadi gitu. Ada juga. Itu tak percaya langsung. Dia pasal apa jadikan nature? Nature tu apa? Tak tahu. Ada juga yang macam tu. Eh, di dalam surah ini juga berkali-kali dikatakan Allah sebagai Rab. Orang-orang musyrikin Mekah juga menerima Allah sebagai Rab. Ini buktinya. Maknanya ada sebab rububiah dia tengok. Bi orang-orang musyrikin Mekah diminta supaya menerima juga Allah sebagai ilah dan satu-satunya Tuhan yang layak disembah. Mereka diminta supaya menerima tauhid uluhiyah dan juga tauhid hakiminya. ini ha, ayat 85 4, Mereka diminta supaya menerima tauhid ibadat. Ibadat ni apa bentuk pun kerana Allah kan? Kita puasa lillahi taala. Salat lillahi taala. Semua semua lillahi taala. Ha, itu tauhid ibadat. Rab sahaja yang layak disembah. Tauhid ibadat itulah sirat mustaqim. Inna Allah huwa rabbi wa rabbukum fa'buduh. Hada siratum mustaqim. Sesungguhnya Allah, dialah Tuhanku. Dan Tuhan kamu, yang jaga aku, yang jaga kamu, yang bagi rezeki kepada aku, bagi rezeki kepada kamu, Allah lah. Oleh sebab itu, fa'buduh. pada perintah ni terdapat tauhid uluhiyah. Suruh sembah Allah. Jangan sembah benda lain lah dah kita terima dah dia yang jaga kita, dia yang bagi rezeki kepada kita dan atur segala-galanya untuk kemudahan kita. Kenapa kita nak semua yang lain? Fa'budu, Fa sembahlah dia. Sembah dia tu dengan cara barulah berada di atas sirat mustaqim. Tujuh, tiga orang nabi yang utama juga pejuang ajaran tauhid. Eh, Nabi Ibrahim juga pejuang tauhid dan baginda tidak suka kepada syirik. kita tengok ayat. B, Nabi Isa juga menyeru kepada tauhid uluhiyah. اي 57 57-58 بلوتو 57. ولما ضرب ابن مريم مثلا اذا قومك منه يصدون فقالوا أَآلِهَتُنَا خير ام هو ما ضربوه ام هو ما ضربوه لك الا, إلا جدلا بل هم قوم خَصِيبُونَ ان هو الا عبد انعمنا عليه رسول مبين نبي محمد صلى الله عليه وسلم أن بعد التوحيد Nombor 8, dalam surah ini juga terdapat penafian dan penolakan terhadap syirik fidzat. Sesetengah golongan musyrikin yang tidak bersyukur menjadikan hamba-hamba Allah tertentu sebagai juzu dan sebahagian daripada Allah. Ini ayat 15. وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْعَةً, juz Juzu. Juz. Sebahagian daripada mereka mengatakan mereka berhak mendapat anak lelaki. Sedangkan Allah pula hanya mempunyai anak-anak perempuan. Dan mereka menganggap malaikat itu sebagai anak-anak perempuan Allah. Nomor sembilan. Orang-orang musyrik Mekah memperolok-olokkan seruan Rasulullah. Yastahzi'un. Yadhakun. Ketawa. Dia ketawa. Mereka juga merancang untuk membunuh Rasulullah. Ini dalam ayat inilah. Dalam surah ini. Nomor sepuluh. Di dalam surah ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan beberapa panduan. Dan baginda juga diberi bermacam-macam. Tasliyah. Ha, Tasliyah. Yang ini penenang jiwa. Antaranya ialah walaupun orang-orang musyrikin membuat perancangan jahat terhadap seruan Islam, namun Islam tetap akan tersebar dengan meluas di dunia. Ayat 40. Jadi bila di Rasulullah tahu dia kan rasa tenanglah, rasa tenang. Walaupun dia menghadapi tentangan, tuduhan macam-macam, bila Allah kata akhirnya agama ni akan naik juga, akan tersebar juga. Maka tenanglah dia.